Okay, today, hi guys, today we are here in Singapore. Nas, bring us to Panas. apa nama restoran ni? Spices. Yes. Betul area. Ayam sambal. Ayam sambal. Tip untuk apa tip? Nasi goreng. Nasi goreng ayam sambal. Berapa harga dia? 6.90 dolar. Oh, 6 poin. Baik. Ni ada. Good. Okay, it's nasi goreng daging Thai base. I don't know, I just try only. Sounds nice. That one is affordable. Yes. Guys, if you walk into Singapore, I will suggest you go to Simpang Bedok and find this shop Spice. Indian kitchen. Especially is the steak. Ribeye steak is famous, very famous. Italian food is the aglio olio. It's very nice. Thank you. Baju martabak, baju martabak. Mantap. For today, I will have nasi ayam Hainan. It will cost you about $4.80. Batu dia pelik sikit. Nasi goreng ayam sambal. Apa tu sedap je. Minta sedap lah. Bismillah. Jemput. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Oh, I'm having a mess. Nasi goreng ayam sambal, bro. Aku tak try lagi, tapi dia punya presentation dia memang nice. Nampak sedap lah. Sedap kan? Okay, kita try. Try dengan sambal lah. Sedap. Ha? Ni roti John. Ayam special. Berapa inci ni, bang? Ni entah. 5 inci tu. Apa ni? Ada cheese. Isi penuh. Okey, kita rasa pula. Harga dia berapa, bang? Harga $6.90. Ha, okey, main. Boleh Kalau darat Malaysia berapa? 17 ringgit. Nice. Nice. Jom. Pula video. Oh, betul. Nasi goreng seafood. Harga sama juga. $6.90. Rasa dia memang menarik. Kali kedua. Betul. Recommended juga yang ni lah. Ini nasi goreng daging Thai basil. Ha. Ui. Panjang nama dia. Berapa ke dia, bang? Harga dia $5.90. $5.90. Goreng daging, nasi. Hai. Okay, bang. Apa ni, bang? Cendal ni. Ha, ini malam ni kita makan fish and chip eh. Western one. Western malam ni selera lain sikit. Harga $12. Hey, $12. Okay guys, saya apa? Martabak mutton. Mutton apa? This is mutton murtabak. Mutton meat murtabak. $10. $10 lah. Dia lagi dah. Dia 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 dah